Hai semua penonton-penonton YouTube channel Budi.com. Gila Wayang kali ini kita nak bawakan kepada korang semua reaction Budi menonton sebuah teaser ataupun trailer daripada sebuah filem terbaru, iaitu Fantastic Beasts: The Crime of Grindelwald. Teaser trailer ni dah pun keluar dekat Warner Brothers Malaysia punya YouTube channel, korang boleh tengok. Tapi kali ini kita nak tengok Budi punya reaction lah. Untuk pengetahuan korang semua, filem Fantastic Beasts: The Crime of Grindelwald ni adalah filem kedua daripada 5 series adventure yang dikeluarkan oleh buku daripada J.K. Rowling. Kita tak nak cakap panjang, jom kita start sekarang. So filem ini akan berada dekat Pawagam 15 November, dimulakan dengan satu sinematografi yang sangat cantik, rumput ada bukit dan di situ ada ada penjelmaan dekat situ. Saya suka adalah sinematografi dia, dia ambil angle camera work dia kan. There's a rumor that Newt Scamander is headed to Tannis. So dia tak dapat lari daripada magic ni semua. I know he's working under your orders. So apa yang kita harapkan, aksi kali ini lebih mantap lah daripada filem yang pertama. Dumbledore. If you'd ever had the pleasure to teach him, you'd know Newt is not. Suka filem ini dia sebab ada konflik dan juga antara jahat dengan yang baik. The time's coming, Newt. Daripada penulis J.K. Rowling. When you're gonna have to pick a side. So apakah kisah yang kisah selanjutnya daripada filem yang pertama? Wow. So nantikan filem ini akan berada dekat Pawagam bulan November ini. Wow, amazing. Dia punya ada scene dekat bawah air, dalam air. Dan yang kita nak tengok sekarang ni ada magic lah. So itu yang so against the darkness. So kita tengoklah nanti, mungkin ada lepas ni ada trailer lain. Dan kita nak tengok ada tak aksi dia yang lebih mantap. So kepada korang yang baca buku, korang tahulah apa yang kisah yang akan disampaikan dalam The Crimes of Grindelwald ni. Okay, sekian saja dulu reaction Budi menonton trailer teaser filem Fantastic Beasts: The Crime of Grindelwald. So, thank you guys sudi menonton. Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Budi.com dan like dan komen, okay? Thank you so much Warner Brothers for this. Dan korang mungkin akan ada premiere with Budi menonton filem ini bulan November ini. So, let's check it out. Thank you so much for watching. Ciao.